أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله بما أنفقوا من أموالهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حاضرين yang dirahmati Allah saya berpesan kepada diri saya dan kepada hadirin sekalian marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa yaitu dengan melaksanakan segala perintahnya menjauhi segala larangannya mudah-mudahan kita mengecapi kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat muslimin yang dikasihi Allah sekalian Islam mengangkat suami sebagai ketua keluarga kerana fungsi dan tanggungjawabnya yang besar untuk memimpin keluarga hingga ke syurga mereka dijanjikan ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana maksud firman Allah yang dibacakan di awal khutbah ini kaum lelaki itu adalah pemimpin dan pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan oleh kerana Allah telah melebihkan orang-orang lelaki dengan beberapa keistimewaan atas orang-orang perempuan
dan juga kerana orang-orang lelaki telah membelanjakan, iaitu memberi nafkah sebahagian daripada harta mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan contoh terbaik bagi para suami dalam memimpin rumah tangga. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menyifatkan dirinya sebagai orang yang paling baik terhadap kaum keluarganya. Hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu ialah orang yang baik terhadap kaum keluarganya, dan aku adalah sebaik-baik orang terhadap keluargaku. Hadis riwayat At-Tirmizi. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, suami adalah imam, yaitu ketua yang bertanggungjawab untuk memimpin keluarga ke arah kemercu kejayaan. Kejayaan suami hanya terbukti apabila dapat menjalankan tanggungjawabnya dalam mendidik isteri dan anak-anaknya ke arah yang diridai oleh Allah. Firman Allah di dalam surah At-Tahrim ayat 6, Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan bakarannya manusia dan batu berhala. Dewasa ini, terdapat segelintir individu yang bergelar suami, yang baik terhadap rakan dan sahabatnya, tetapi zalim dan buruk akhlaknya terhadap kaum keluarganya sendiri. Isu keganasan keluarga ini sering menjadi isu hangat yang diperkatakan dalam masyarakat dan mendapat tempat di kebanyakan media cetak dan media sosial. Ada suami yang melakukan penderaan terhadap istrinya secara fizikal, dan sebahagiannya pula melakukan penderaan mental, misalnya memukul istri, menumbuk dan sebagainya, yang membuatkan istri terlalu tertekan dan hilang pertimbangan diri, serta melakukan perkara-perkara yang di luar kewarasan akal mereka. Tindakan ini amat dilarang oleh Islam, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadis daripada Muawiyah al-Qushairi radhiyallahu anhu, wala tadribuhunna wala tuqabbihuhunna. Dan janganlah kamu memukul para istri dan janganlah menghina mereka. Hadis riwayat Abu Dawud. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, terdapat juga suami yang menghilangkan diri tanpa khabar berita. Ibarat gantung tidak bertali, sebagai satu penganiayaan dan penderaan emosi terhadap istri. Demikian juga terdapat suami yang memiliki sifat panas baran, sering memaki hamun, mengancam, mengugut, mengurung, memaksa dan menghina istri. Penderaan emosi ini boleh menyebabkan istri mengalami tekanan perasaan dan menderita. Apa yang membimbangkan kita ialah istri akan mengalami trauma, selain berkemungkinan menghadapi masalah psikologi akibat tekanan perasaan. Tetamu Allah yang dirahmati sekalian, ada suami yang gagal menyediakan nafkah terhadap istri dan keluarganya, gagal menyediakan dan melaksanakan tanggungjawab asas, iaitu memberikan nafkah berupa makanan, pakaian, tempat tinggal dan segala keperluan istri yang munasabah dan tidak bercanggah dengan syarak. Apabila suami gagal menjalankan tanggungjawabnya sebagai seorang suami yang baik dan tidak mampu menunjukkan contoh tauladan yang baik kepada keluarga, maka sudah pasti akan berlaku masalah rumah tangga, yang akhirnya akan wujudlah pergolakan dan konflik rumah tangga. Sebaliknya, suami yang saleh ialah suami yang mampu mendidik dan mengajar istrinya dan keluarganya dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat,
seperti ilmu akidah, ilmu akhlak, menerusi ilmu mengenai halal dan haram, ilmu kekeluargaan dan ilmu-ilmu kemasyarakatan. Suami hendaklah mempunyai kefahaman yang luas terhadap perkara-perkara asas fardu ain seperti salat, puasa, zakat dan sebagainya untuk membina sebuah keluarga bahagia. Suami yang saleh juga hendaklah sentiasa mengawasi dan menghalang kemungkaran yang berlaku di dalam rumah tangga, seperti meninggalkan solat, mendedahkan aurat dan melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh syarak. Suami juga hendaklah mengelak daripada menjadi dayus apabila membiarkan isteri mendedahkan aurat di media-media sosial. Malah lebih buruk lagi suami membiarkan isteri berhubungan dengan kekasih lama dan mengizinkan komunikasi intim dengan lelaki yang bukan mahramnya. Manakala ada juga sesetengah golongan suami memilih untuk berdiam diri dan tidak merasa bersalah membiarkan kemungkaran berlaku di hadapan mata mereka. Justru itu, suami sepatutnya memainkan peranan penting sebagai nahkoda dalam sebuah rumah tangga. Suamilah yang sepatutnya menentukan hala tuju sesebuah keluarga untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Mengakhiri khutbah hari ini, marilah kita mengambil pengajaran dan iktibar seperti berikut. Yang pertama, suami hendaklah berpegang kepada akidah yang mantap yang menjadi asas kebahagiaan rumah tangga. Dan suami hendaklah mempunyai ilmu asas fardu ain seperti ilmu akidah, fiqh dan akhlak untuk membimbing isteri dan anak-anaknya. Kemudian suami hendaklah bertanggungjawab menjaga dan memelihara isteri dan keluarganya daripada terjerumus ke dalam api neraka. Dan sifat tolong-menolong, bekerjasama dan hubungan yang baik merupakan kunci kebahagiaan di dalam rumah tangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna shalata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Ulaika sayarhamuhumullah. Innallaha 'azizun hakim. Dan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, setengahnya menjadi penolong bagi setengahnya yang lain. Mereka menyuruh berbuat kebaikan dan melarang daripada berbuat kejahatan. Dan mereka mendirikan salat dan memberikan zakat serta taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah Maha Berkuasa lagi Maha Bijaksana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat tayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya 'ibadallah, اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah, khatib sekali lagi berpesan supaya kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita amatlah dituntut agar menampilkan kemuliaan akhlak, sikap dan kepribadian yang tinggi, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyempurnakan akhlak dan sebagai rahmat bagi seluruh umat dan sekalian alam.
Oleh itu mari kita memperbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin. وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانغور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أهل سلانغور تنكو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله engkau lah Tuhan yang maha berkuasa. Kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah mengurniakan kami rahmat dan nikmat sehingga negeri ini menjadi negeri yang maju, sejahtera dan berkebajikan di bawah naungan dan kepimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قام قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أكبر والصلاة القائمة آت محمدا والصلاة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة إنك لا تخلع luruskan saf, rapat-rapatkan saf, penuhkan saf hadapan. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا
واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي سبحان ربي سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عبادنا الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الذي لم يدخل ولم يكن له شريك استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأمهاتنا ولأبائنا
لآبائنا ولأجدادنا ولمشائخنا ولجارنا ولمن معنا من المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم صل على محمد.